Coller la petite. Et rouler la petite. Et coller, coller, coller. Ngomong naon mana? Coller la petite. Hah? Mana budak saha? Wanjes kalah. Aku budak goreng. Aku budak goreng. Hey, good. Aku goreng patut. Aku gula batu. Aku tara mandi. Aku tara mandi. Aku lamun geus modal tara cecebok. Aku geus modal. Geus modal. Tara cecebok. Tara cecebok. Bujur aing butai. Bujur aing butai. Oh, good, good. Good, good, good. Ya lah, kamera. Iyalah, Bang. Ayo aku ajarin ya. Sini. Aku ajarin. Aing budak. Budak goreng. Goreng. Aing goreng patut. Aing goreng patut. Lamun ngising tara cecebok. Aing ngising tara cecebok. Tara cecebok. Lamun ngising tara cecebok. Aing ngising tara cecebok. Good. Yes. Yes. Buuk mana? Jiga. Buuk mana? Jiga. Mi putih ani jiga mi ini iya buuk mana itu buuk mana itu buuk mana ya kawas kawat kawas kadal kawas kadal kawas kadal kamu ini kadal kamu ini kawas kawat yes kamu sudah yes sudah nah buuk mana jiga bulu kelek buuk mana jiga bulu kelek bulu aing jiga bulu rambut dewek jiga bulu kelek kalek. Aduh, siap beleguk. Aing beleguk. Aing beleguk. Ah, mana itu? Mana itu? Kamu tahu berduas? Kamu tahu itu? Ya kamu itu. Ya kamu itu. Ya kamu Bagong. Bagong. Ya. Yuskun.